Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi. Ya, yang bahagia Datuk Muhammad Izum bin Syairi, Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia, Timbalan-Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif, Pengarah-pengarah Jabatan Negeri, Cawangan dan juga Cawangan Siasatan, Keluarga Hasil, Keluarga Hasil sekalian. yang bahagia yang berusaha saudara Debat. Apa khabar datang? Baik, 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 ya? baik, baik. Ambil. Orang nombor 9 ni Dan pun orang Negeri Tapi orang Gedah <laughs> ya. Di menetap di nilai Negeri saya ya? So yang pada pagi ini uh, Pada program webinar taklimat integriti lembaga asir dalam Negeri Malaysia Kita amat bertuah Kerana pada pagi ini kita dapat meluangkan masa bersama dengan Saudara Samsul Bad Yang merupakan seorang selebriti Ya seramah selebriti yang tidak asing lagi lah di negara kita jadi, kita amat bertuahlah kerana pada pagi ini beliau uh, dapat bersama-sama dengan kita pada hari ini bagi membincangkan topik yang kita akan uh, bincangkan dengan lebih mendalam berkenaan dengan tajuk utama kita iaitu Keluarga Hasil Teguh Berintegriti. Eh? Boleh ya, eh, Tuan Sansur? Jadi, sedikit-sedikit uh, sedikit berkenaan dengan uh, Tuan Sansur debat kita. Uh, beliau dilahirkan uh, pada 3 Ogos tahun yang yang tidak di, disebutkan kepada kami. Jadi kita mengagak-agak lah. Kalau agak tengok pada rupa ni, lebih kurang macam umur 40 lagi ni. Kan? Jadi beliau dilahirkan di kampung Air Dedali Batu Kiki Jempul, Negeri Sembilan. Eh, betul ya eh, tuan? Betul. Dan juga mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Paroi. Dan kemudiannya melanjutkan pelajaran di Sekolah Menengah Agama Persekutuan Labu. Dan terusnya kepada di SMKA Syekh Haji Muhammad Said. Eh, Uh, saudara Samsul juga adalah pemegang diploma di uh, di UiTM dan juga ijazah sarjana muda undang-undang. Eh, pengalaman agak uh, luas ya eh, sebagai beberapa, pernah menjadi seorang guru dan juga pernah menjawat jawatan sebagai pegawai undang-undang di Majlis uh, Perbandaran Seremban dan juga di Majlis Perbandaran Nilai juga. Oh, tak tahu juga eh. Dan juga beliau Tuan Samsul juga adalah personaliti TV Al Hijrah dalam pelbagai rancangan-rancangan yang telah diacarakan oleh Tuan Samsul kita. Jadi saya rasa banyak juga yang benda yang yang kita dapat kongsikan pengalaman Tuan Samsul dan juga saya rasa segala ilmu-ilmu dan juga pengetahuan yang yang boleh kita kongsikan bersama dengan dengan keluarga hasil kita pada pagi ini. Saya harap memberi manfaatlah kepada kami semua eh Tuan hmm. Samsul ya. Eh? Jadi untuk permulaan ini saya rasa uh, kita terus kepada intipati program ataupun intipati tajuk yang kita akan bincangkan kepada uh, seluruh keluarga hasil kami ataupun seluruh hasilin kita pada pagi ini hmm. iaitu berkenaan dengan uh, pemudaian integriti penjawab awam. Jadi bagaimanakah uh, Sarul Samsurbat melihat kepada bagaimanakah kita nak memperkasakan pemudaian integriti di kalangan penjawab, penjawab awam di uh, seluruhnya di seluruh Malaysia dan secara spesifiknya kepada kami lah, kepada warga hasil, keluarga hasil di LHDN ini. Jadi silakan. Uh, terima kasih banyak uh, Tuan Razam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah SWT. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Salam dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi terima kasih banyak juga kepada semua yang mengikuti program kita hari ini. Uh, sama ada yang menyaksikannya secara fokus Ataupun secara menyambil-nyambil Buat kau jual kan Jadi soalan uh, tentang bagaimanakah Untuk membudayakan Membudayakan integriti ni satu perkara yang kita kena faham Nak membudayakan tu Memerlukan kepada aspek kepahaman sebenarnya Pemahaman yeah. Pentingnya semua faham apakah itu integriti Dan apakah sebenarnya Integriti yang Sebenar pada setiap organisasi Dan integriti ni sebenarnya Kalau kita lihat dari segi definisinya pun merupakan satu aspek kalau tengok dalam kamus uh, Oxford ni hmm. memberitahu dia state of being whole and undivided mana bersifat menyeluruh dan tidak berpilih kasih hmm. dan kalau kita tengok integriti ini pun bukannya satu istilah uh, yang biasanya dipakai dalam untuk pekerjaan dia sebenarnya satu terma asas hmm. yang datangnya daripada struktur engineering kejuruteraan yeah. struktur bangunan hmm. yang mana integral integer eh, ini adalah merupakan satu Definisi yang membuat maksud kepada Struktur yang kukuh mm -hmm. Jadi bila kaitkan dengan organisasi yeah. Maka integriti ni adalah Kejujuran Ketelusan, kesempurnaan Maknanya, benda-benda baik Ini semua merujuk pada integriti mm. Jadi pada semua yang uh, sedang mengikuti Program kita secara live ni Nak maklumkan Kita jangan salah faham Bila kadang-kadang kita ingat Integriti ni rasuah yeah. Dia tidak semestinya mm -hmm. Malahan kita tak nafikan bahawa rasuah sebahagian daripada isu integriti. Tapi integriti ini lebih daripada itu. Betul. Daripada aspek sikap kita. Cara kita melaksanakan tugas kita. Cara kita orang kata menyempurnakan tugas kita. Standard kualiti kerja yang kita hasilkan. Dari segi ketepatan masa. Dari segi kualiti kerja. Dari segi teknik komunikasi kita. Semuanya membabitkan yang akan membawa kesan kepada integriti. Jadi jangan ingat integriti ni hanya aspek rasuah semata-mata. Tapi dia lebih luas seperti itu. Contoh, bila ada orang datang ke pejabat, datang pergi ke kaunter yang jaga barisan harapan kita, yang jaga kaunter. Bila dia datang dia nak berurusan, kita meluahkan uh, cara kita menyambut tu tidak semesra biasa ataupun kita gunakan kata-kata yang kurang menyenangkan. Kata apa hal datang sini? Kenapa nak ni? Eh? Tak boleh ke datang esok? Kenapa sibuk-sibuk sangat nak eh? ni? Contohlah kan yeah. contoh kata-kata macam ini sebenarnya, hmm. ini juga melibatkan integriti tentang the way of we communicate dengan klien kita. Hmm. Cara kita, cara kita berkomunikasi dengan pelanggan kita. Jadi, itu sebabnya integriti ni kekukuhan, kejujuran, ketelusan dan juga kesempurnaan. Yeah. Jadi maknanya segala benda-benda baik adalah berkaitan dengan isu integriti. Jadi kalau nak membudayakan tu, kita tak akan boleh budayakan kalau kita tak faham. Contohnya kita nak budayakan anak-anak kita basuh pinggan. Hmm. Lepas makan kan. Hmm. Dia tak akan dapat selagi mana anak tu tak memahami kenapa dia kena basuh pinggan. Betul. Ha, letak tak boleh ke? Hmm. Kenapa kena basuh? Rupa rupanya hmm. anak tu faham. Hmm. Bila dia terangkan tentang basuh pinggan ni sebab nak bersih. Hmm. Jadi pinggan tu memudahkan bila kita biarkan nanti nanti kotoran-kotoran tu melekat susah nak basuh. Macam-macam dan lagi satu lagi, kita kena faham dalam Islam pun An-Nazawfatu minal iman Kebersihan itu sebagai beriman Jadi, pemahaman itu dulu penting ya. Barulah boleh kita budayakan Allah ya. Allah okay. Terima kasih, Saudara Samsul Jadi, kita tahulah integriti macam Tuan Al Samsul sebut tadi Dia bukan hmm. sekadar isu-isu salah laku rasuah kan hmm. Dia benar agak luas eh? Integriti tambah lagi melibatkan dengan pejabat awam eh? sure. Pada kami di keluarga hasil kami lah dan seterusnya saya rasa uh, mungkin kita nak bincangkan juga Tuan Samsul. Bagaimanakah kita nak menjaga tata susila kita di pejabat? Kita tahu kalau kita di rumah tata susila kita kita di apa kita selaku ibu dah apa uh, mengawal anak-anak kita untuk menjaga tata susila eh dengan anak, -anak jiran dengan jiran-jiran dengan saudara-mara dan bagaimana pula kalau kita nak aplikasikan perkara ini yang sama juga di pejabat. Okey. Kalau kita melihat tata susila ni, tata susila ni dia berkaitan dengan perilaku akhlak dengan yeah. perbuatan mm -hmm. kita. Dan kalau kita lihat di sini, sebenarnya dia ada kaitan dengan uh, apa yang disebut. Ada satu satu perkara yang nak saya bawa skop ni. Mm -hmm. Yang mana saya fikir apa yang saya nak sebut ni adalah merupakan krisis dalam negara kita. Okay. Krisis dia lebih besar. Mm. Kita bukanlah cerita tentang politik. Tapi contohnya kan, kita tengok dalam parlimen. Hmm. adanya apa, apa kata cakap cakap bising sana bising sini. Kadang-kadang kita tak tahu apa nak jadi macam tulah. Kemudian di sekolah pula kita tengok macam mana guru-guru dengan anak murid. Kadang-kadang anak murid pun tak hormat guru. Kadang-kadang buat program PDPR anak murid tak onkan kamera. Hmm. Jiran hmm. dengan jiran hmm. saling berprasangka. Dia di benda ni luas ni sebenarnya. Yeah. Majikan dekat tempat kerja dengan staff. Staff dengan staff ada grup-grup tertentu. Kemudian tak hormat dengan orang lama dan sebagainya. Yeah. So perkara-perkara ni sebenarnya satu krisis nasional saya kata. Yeah. Krisis yang disebut sebagai krisis adab. Mm hmm. Nah, inilah cerita tata susila ni. So saya kaitkan semua sekali sebab nak nak tunjukkan dalam negara kita sekarang ada satu krisis yang sangat besar dan boleh krisis adab. Hmm. Adab cara kita bercakap ni bukan hanya tentang tata susila. Yeah. Cara kita bekerja, atau cara kita makan. Contoh kalau kita makan kita makan, tapi makan dekat meja tempat kita bekerja. Mm -hmm. Dari segi tata susila, tak kena. Okay. Ha, macam tu juga, dari segi adab. Menghormati ruang, lingkup, tempat, space kita bekerja, itu juga mm. satu bentuk adab. Mm -hmm. Cara kita communicate dengan sahabat-sahabat kita, itulah adalah adab. Yeah. Cara kita, orang kata, nampak sampah, kita buang aja dekat luar tingkap, itu persoalan adab. Yeah. Jadi, bila cerita tentang tata susila ni dekat tempat kerja ni, pentingnya kita memahami aspirasi yang ditekankan oleh Pihak organisasi kita. Mm -hmm. Kalau kita pergi ke bank, kita pergi ke pejabat-pejabat, kebiasaannya mana-mana lah organisasi dia akan ada satu senarai dia buat the do and the don'ts. Yeah. Benda yang boleh buat dan benda yang tak boleh buat. Mm -hmm. Kebanyakan masa kalaulah perkara, perkara yang tidak patut dibuat itu dibuat, mm -hmm. maka dia akan dianggap sebagai tidak bertata susila. Yeah. Itu sebabnya kalau bab Adab ni orang kata makan sirih berpinang tidak pinang ada di kota Melaka makan sirih, mengenyang tidak togah, dek budi dengan bahasa. Mana katakan -kata tempat kerja ni kena jaga? Hmm. Adab kita, cara kita bercakap, cara kita berpakaian pun tata susila. Yes. Pakai baju kemeja tapi tak masuk dalam. Hmm. Kan? Dia buat macam dia pergi pasar kan? Macam mana? Hmm. Kan? Lepas tu ada orang tu dia pakai name tag tapi name tag hmm. dia tu terbalik ke? Hmm. Ataupun mungkin juga dia dari segi pakaian tak kena dengan kod macam di setengah tempat, dia dah cakap dah, hari tertentu pakai baju korporat. Hari tertentu pakai uh, satu suit. Hmm. Kan? Contoh lah, jadi makna ini bergantung pada setiap tempat dan mungkin juga kita nak sebut tentang file major, manual prosedur kerja. Benda ni semua juga kadang-kadang dianggap sebagai tidak bertata susila kerana gagal mematuhi apa yang telah dipersetujui. Yeah. Kita kena faham, Imam Malik pernah sebut biarlah ilmu tu sedikit tapi jangan tak ada adab. Macam tu jugalah kita ni kan hmm. dalam bekerja ni jaga tata susila kita. Yeah. Jaga tata susila kita, yeah. kalau tak boleh menyenangkan orang jangan menyusahkan orang. Hmm. Jadi bila bekerja, bekerja tu bekerja mungkin kita rajin. Hmm. Tapi tata susila, tak apa tata susila tu kalau tak jaga dia akan mendatangkan kesan juga. Yeah. Ha, jadi jangan pandang ingan. Hmm. Jangan pandang ingan macam kita lah pergi rumah orang kan. Hmm. Pergi rumah orang elok kita duduk, cantik. Hmm. Tapi kenapa orang nak ukur juga bila masuk dekat dalam toilet? Ha, sebab bila masuk dalam toilet, tengok bersepah. Jadi ceritalah, walaupun rumah dia cantik, walaupun barang dia mahal. Betul. Jadi makna kata, dalam konteks perilaku peribadi kita, tata susila ni ibarat itulah yang akan mencerminkan keseluruhan diri kita. Betul. Jadi, orang kata, Nabi pun sebut, dalam tubuh badan manusia itu ada seketul daging. Kalau baik sekatul daging itu, baiklah seluruh tubuh itu. Kalau tak baik sekatul daging itu, maka tak baiklah seluruh tubuh itu. Ketahuilah bahawa sekatul daging itu adalah hati. Jadi, makna kata hati kena diperbaiki. Dengan hati yang baik, insyaAllah tata susila yang dizahirkan juga adalah merupakan yang baik-baik. Jadi, itulah sebesar sedikit tentang tata susila. Okey, terima kasih Tuan Rasul. Uh, okay, kalau kita boleh kupas mengenai tata susila ini lebih, menjurus kepada etika eh dan juga peraturan eh di pejabat eh kalau kata etika tu kena pakai baju batik hmm. kena pakai baju batik eh kalau pakai baju kemeja ke Baju kemeja so itu lebih kepada uh, apa saja peruntukan ataupun dasar yang telah ditetapkan oleh mana-mana mana-mana uh, lah di pejabat kita semua eh hmm. terutama kami di lembaga hasil eh. dan juga kalau sebut tadi tuan Shamsul uh, ada sebut berkenaan dengan adab ya eh. hmm. adab so kalau adab ni Uh, kita tahu eh, uh, kita penjawat awam, kita, kami keluarga hasil, kita ada ramai kita ada pegawai pegawai selia kita ada uh, melapor kepada pengarah, kepada yang pihak pengusaha yang lebih tinggi so bagaimanakah kita nak uh, menjaga peradaban kita sesama dengan rakan kerja ni, kadang-kadang hmm. kita ni datang daripada latar belakang pendidikan latar belakang keluarga yang yang berbeza negeri yang lain-lain, kodah ada negeri 9 ada, kan so macam mana kita nak menjaga adab lelaki dan perempuan ke semua ni. Ah macam mana boleh rangkumkan tu? Jadi dari segi adab ni kalau kita tengok itulah maknanya bukan hanya di tempat kerja baru kita mula. Yeah. Jadi maknanya kata pengisian nanya penekanan tentang nilai adab ni adalah semenjak daripada kecil lagi. Mm -hmm. Daripada daripada masyarakat lagi di kalangan keluarga lagi. Tu sebabnya yeah. kalau saya tengok macam isu contoh isu PDPR lah anak-anak yeah. belajar. Saya kata budak-budak boleh tutup kamera dia main game. Hmm, betul. Cikgu mengajar. Hmm. Lepas tu dia boleh tutup. Sebab dia kata tak ada data. Sebenarnya hmm. bukan isu tu. Isunya adalah isu adab. Yeah. Ha, jadi dia tak datang kelas. Dia kata kena kerja. Sebab tolong keluarga. Ini pun isu adab. Sepatutnya mak ayah kena faham. Hmm. Tentang tanggungjawab dia untuk pastikan anak tu masuk kelas. Untuk anak tu, tu ikuti kelas-kelas kuliah dia. Itu sebabnya pak saudara saya ada sebut lah. Dia kata siapa ajar anak, kurang ajar dia. Kata. <laughs> jadi... Agaknya siapa? Takkan jiran sebelah pula. Iyalah. Takkanlah apa ketua kampung pula. Jadi dah tentulah orang yang paling rapat dengan dengan anak-anak ini iaitu ibu apa dia. Jadi saya teringat bagaimanakah seorang apa ni anak murid kepada Imam Malik. Hmm. Iaitu anak murid yang paling senior. Nama dia Abdul Rahman bin Qasim. Hmm. Abdul Rahman bin Qasim ni kata Aku mengabdikan diri aku untuk belajar ilmu dengan Imam Malik selama 20 tahun. Hmm. Tetapi 18 tahun dihabiskan untuk belajar adab saja. Okey. Ha, bayangkan. Hmm. Makna kata dalam 20 tahun, 18 tahun belajar adab. Ya, kita macam mana? <laughs> Jadi jangan cakap kita dah cukup belajar adab. Kita kena sentiasa memperbaiki adab kita. Kita mungkin bos kita marah kita. Nampak macam mana? Bos pun sebenarnya kena belajar tentang adab. Bos boleh marah. Tapi tahap marah dia apa? Saya marah tentang kerja. Tidak sampai menjatuhkan maruah menjerit marah staf depan staf-staf yang lain. Itu bukan cara dia. Ah ha, itu kena faham. Jangan bos ingat staf dia tak ada adab dengan bos. Bos pun ada orang yang tak ada adab dengan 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 staf ni. Padahal benda ni berlaku di semua tempat kecuali lembaga rahsia dalam negeri lah. Ni tempat Betul. lain lah kan, ni. Contoh lah kan. Jadi mana kata, mana kata dalam hal ini pentingnya penerapan nilai adab. Sebab apa, kita kena ingat ni, ya, perhubungan ni adalah antara mungkin apa level dengan apa level. Maksudnya majikan ni dalam sudut pengurusan pengurusan tertinggi sesama mereka. Hmm. Satu lagi adalah di kalangan pekerja bawahan, sokongan staf sokongan, sesama staf sokongan. Tetapi yang paling meruncing dan kritikal yang kita nak jaga ni adalah perhubungan dia antara pengurusan dan juga sokongan. Hmm. Yeah. So sokongan ini perlu faham bagaimana cara dia menghormati majikan dia hmm. dan dia mungkin nak tegur, mungkin nak bagi idea tetapi ada adab-adab dia. Jadi dengan adab ni orang kata penting menggambarkan organisasi kita. Yes. Menggambarkan siapa kita. Dia cakap kau tak payahlah pergi berurusan dengan orang dekat dekat kaunter tu. Hmm. Perangai dia orang janganlah. Dia tu barang semua nak marah orang. Kau hati-hatilah nampak hmm. ayat dia tak elok. Jadi hmm. satu satu perlambangan satu orang kata um, orang kata label hmm. yang diletakkan yang kita tak mau. Hmm. Kita nak label yang positif, mesra pelanggan kita nak label yang mana kata kita memudahkan urusan pelanggan-pelanggan kita. Okay. Itu yang penting. Jadi macam mana nak mudahkan urusan? Kalau kita telah menanamkan hmm. sifat yang tidak baik, hmm. ha, menanamkan perkara-perkara yang tidak, tidak, orang kata tidak mencerminkan moral dan etika yang baik yang disebut oleh Nur Azam tadi di awal tadi. Hmm. Jadi mana kata pentingnya penerapan nilai adab Dan ada pantun lama menyebut. Hmm. Kalau mencari pokok berbuah, pucuk elok baik, dahan berdaun. Hmm. Kalau nak jadi insan bertuah, duduknya beradab, tegaknya bersantun. Oh. Jadi mana kata, biarlah kita ni beradab. Hmm. Kalau kita nampaklah contoh saya duduk dengan Tuan Nur Azam tengah duduk dekat kedai kopi tu. Tiba-tiba hmm. lalu anak dara. Hmm. Dia siap cakap tu tumpang lalu bang uh. Saya langsung cakap, Nur Azam tuan nak siapa?" saya tanya. Uh. Terus tanya anak siapa, kita tak tanya dia belajar kat mana, hmm. tak tanya gaji dia berapa. Tak tanya dia berapa ada jawatan apa, tak tanya kita tanya dia anak siapa. Sebab adab. Adab ya. Tapi kalau kita tengah duduk berdua, datang ya. orang parking dengan kereta besar, keluar dia tanya, "Woi, kau tahu tak mana rumah Cik Nur Azam? Kalaupun kita tahu, kita takkan jawab. Entahlah kau tanya orang lain, kita orang pun tak tahu. Sebab tak layak orang kata penghormatan pada orang yang tidak beradab. Apatah lagi di sisi Allah Subhanahu SWT. Ya. Jadi pentingnya adab, etika, tata susila yang kita bincang pada awal tadi sebab itu juga merupakan sebahagian daripada isu integriti yang sedang kita bincangkan. Allah Allah. Ya. Okey, terima kasih Puan Tuan Samsul. Jadi uh, kita pergi kepada perkara yang seterusnya. Ya. Ini yang perkara yang perkara pokok yang saya rasa menjurus kepada tajuk kita lah. Hmm. Tajuk kita ni sebut tentang keluarga, keluarga hasil, ya. Eh. Keluarga hasil ni mestilah sentiasa perkasa dan sentiasa teguh berintegriti. So dalam kita nak membina kita punya keluarga hasil yang berintegriti ini, Bagaimanakah kita perlu ataupun memupuk semangat berpasukan yang boleh katakan ikhlas dan jujur eh di kalangan kalangan uh, warga kita lah, warga kerja kita, hasilan keseluruhannya. Eh? Okay. Yang pertamanya kita kena bawa prinsip ihsan yeah. prinsip ihsan dalam pekerjaan kita hmm. ihsan ni kita buat sesuatu seolah-olah kita nampak Allah okay. dan kalaupun kita tak nampak Allah kita yakin yang Allah nampak kita hmm. jadi bekerja tu bayangkan contoh kalau orang bekerja dekat restoran lah hmm. lain cara orang bekerja tu kalau bos dia ada dengan bos dia tak ada Betul. <laughs> ha, jadi bos dia ada dia rajin kadang-kadang dia mop lantai tu 2-3 kali hmm. dah mop-mop lagi yeah. Kan? dah lap meja tu, dah lap lagi. Biar dia hilang lalat pula, dia kata. Jadi macam tu jugalah dalam hidup kita kalau kita rasa hidup kita bertuhan. Kita yakin yang Allah nampak kita. Sudah tentu kita takkan buat benda-benda yang dilarang. Itu yang pertama. Yang kedua, nak memastikan semua orang berintegriti ni, maka kita kena mulakan dengan, saya ingat satu kata-kata Ali Fasafah Barat. Dia kata, waktu aku kecil, aku nak mengubah seluruh dunia. Tapi bila aku dewasa, aku dapati dunia ni besar sangat. Biarlah aku ubah negara aku. Dan akhirnya bila dia tua, dia baru dia sedar. Dia kata, negara pun besar juga lagi. Tak apalah, biarlah aku ubah keluarga aku sebagai last desperate attempt. Maknanya last, orang kata usaha yang terdesak, yang terakhir. Dia nak ubah keluarga dia. Akhirnya ketika dia dah terlantar di kamar kematian, dan dia nampak tak ada seorang pun ada di keluarga dia, dia boleh ubah dan barulah dia sedar buat pertama kalinya alangkah baiknya kalau aku ubah diri aku sendiri terlebih dahulu hmm kerana dengan mengubah diri sendiri mungkin aku boleh jadi contoh yang baik dapat mempengaruhi ahli keluarga menjadi baik ya yeah, betul betul ahli keluarga yang baik pula hmm. dapat membuat contoh yang baik dapat mempengaruhi masyarakat menjadi baik hmm masyarakat yang baik dapat mengubah negeri negeri yang baik dapat mengubah negara hmm. dan tak mustahil kita dapat mengubah seluruh dunia bermula dengan diri sendiri. sendiri. Yeah. Itu yang masalah kita. Kadang-kadang yeah. kita terlalu fikir, macam mana kita nak tautkan, macam mana nak kan? Kalau masing-masing sedar dalam diri dia, mm. untuk jadi baik, <laughs> sudah tentu mudah. Ya. Yeah. Itu sebab selalu saya kata hashtag, ingat yang baik-baik, fikir baik-baik, buat yang baik-baik. Mudah-mudahan mm. Tuhan balas yang baik-baik. Sebab, kita kadang-kadang terlampau memikirkan, macam mana ada orang tu tu, kenapa engkau macam ni, kenapa dia macam ni. Dia terlupa tanya pada diri dia, aku ni baik sangat ke? Aku ni dah betul ke? Sentiasalah muhasabah diri improve diri kita. Hmm. Jadi bila kita buat perubahan demi perubahan, ingat ya dalam peristiwa hijrah, dalam peristiwa hijrah Nabi Nabi tekankan satu perkara. Inna a'malu bin niat. Setiap satu amal pekerjaan bermula dengan niat. Wa man kana hijratuhu ila dunia au amaratin yang kihuha fa hijratuhu ila ma hajra ilai. Barang siapa yang berhijrah kerana dunia atau kerana wanita yang dinikahinya, nescaya manfaat hijrahnya sesuai dengan apa yang dituju mana kata apa target kita? Itu sebab tadi cerita tadi. Macam mana kita nak menerapkan nilai integriti bermula dengan diri kita ni terapkan nilai tu, niat dalam diri kita apa benda niat-niat baik nak letak. Nilai yang baik nak letak dalam diri kita. Macam kita beli handphone lah Encik Nur Azam. Yeah. Beli handphone, dah siap keluar pada kotak, dah ada skin protector. Benda pertama kita akan usik adalah setting. <laughs> setting nak volume macam mana, nak screen terang macam mana. Ya. Yeah. Kadang-kadang bunyi tu siap bunyi harimau lagi. Dia kata, oh, wow, bunyi apa hmm. tu? Bini dia telefon. Kadang-kadang. <laughs> dia gitu. buat personal setting. Eh. Makna kata, hmm. dan satu soalan nak tanya Encik Nur Azam, adakah hmm. setting ni kita usik hari-hari? Tidak. Tak, hari yeah. pertama je. Betul. Tetapi kalau selepas 2-3 bulan, tiba-tiba tengok skrin telefon tu kelabu je. Hmm. Apa pasal ni? Maka kita akan perbetulkan setting. Hmm. Macam tu jugalah kita. Bila kita niat nak bekerja tu ikhlas eh, kerana Allah. Yeah. Kita bekerja tu niat kerana nak sebagai satu ibadah. Maka kalau tiba-tiba satu hari tersasar perjalanan kita, hmm. kita terbabit dengan isu-isu tidak berintegriti, maka kembalilah ke pakar jalan. Perbetul kembali setting tu. Oh tak, aku dulu bekerja benda dulu, aku niat aku kerja dengan baik, aku nak kerja kerajaan ni, nak kerja dengan sektor kerajaan ni, aku nak kerja sebagai perkhidmatan awam ni, aku nak kerja elok-elok, aku nak kerja baik-baik. Aku dulu cakap, aku dapat kerja pun, Alhamdulillah, jadilah. Aku tak nak minta lain. Tapi tiba-tiba, aku rasa tak cukup pula. Masa tak cukup tu yang jadi masalah-masalah integriti timbul. Betul. Dia nak buat dia orang kata nak nak bermewah-mewahan. Hmm. Dia sudah mula nak mengubah cara hidup dia. So itu yang perlu kita kita atasi. Jadi dalam diri perbetulkan niat kita. Yeah. Kalau niat kita tak betul, maka sampai bila-bila pun kita tak akan dapat nak mewujudkan organisasi yang baik sebab wala kalau dalam 10 orang ada 2 orang yang terlibat dengan isu integriti, maka susahlah 8 orang ni. <laughs> Dia bukan isu majoriti. Semua orang kena berintegriti. Betul. Kalau tidak, yang satu dua yang buat masalah ni hmm. akan jadi virus yang akan merosakkan keseluruhan sistem organisasi kita. Hmm. Maka pentingnya bermula dengan diri sendiri. Yeah. Kita kena bekerja sama. Dalam hal integriti ni semua kena kerjasama kena sama, kena sama-sama berganding bahu. Teringat kata-kata orang dulu, dia kata, kalau kamu nak berjalan laju, jalan seorang-seorang. Hmm. Tapi kalau nak berjalan jauh, jalanlah bersama-sama. Hmm. Mana kata kita kena sama-sama. Kan -sama. tu sebab disebut tadi keluarga kan? Keluarga hasil. Kenapa? Kita anggap keluarga supaya sense of belonging kan? Kepunyaan kepada organisasi itu penting. Tapi kalau orang tu rasa aku kerja kan je, aku tak kisah lantaklah orang lain nak buat apa, maka sampai bila pun kita tak akan dapat capai tu. Hmm. Kalau kita asyik self centered mementingkan diri sendiri. Ya. Yeah. Itu yang kita tak nak. Jadi, mana kata bermula dengan diri sendiri, hmm. bekerjasamalah dengan orang lain, insyaallah kita akan dapat membentuk budaya integriti itu dalam organisasi kita. Terima kasih Tuan Samsul. Satu kupasan yang cukup menarik dan rasanya konklusiflah dengan apa tajuk kita yang kita bincangkan pada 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 pagi inilah eh hmm. khususnya. Jadi sebelum uh, sebelum tu uh, Tuan Samsul, kita juga ada beberapa soalan yang mungkin kita akan bawa sedikitlah kepada uh, untuk dijawab oleh Tuan Samsul eh daripada rakan-rakan kita eh yang yang menonton pada pagi ini. Jadi soalan yang pertama mungkin kita boleh uh, ujuk berkenaan dengan persepsi membina persepsi eh? Bagaimanakah kita selaku keluarga hasil eh, untuk membina persepsi khususnya daripada uh, golongan masyarakat juga umum ataupun daripada rakan-rakan di di pejabat kita ataupun rakan-rakan di agensi di kementerian yang lain. Bagaimanakah kita sebagai keluarga hasil untuk membina persepsi ini dan juga mempertahankan persepsi ini di kalangan mata? mata masyarakat dalam umum. Khususnya pembayar lah, kalau kata dalam konteks kami ni. Pada saya dia melibatkan kepada lima aspek. Ya. Yeah. Aspek pertama dia adalah merupakan proses yang panjang. Ya. Yeah. Proses yang panjang maknanya dia tidak akan tercapai sekelip mata. Mm -hmm. Saya yakin hasil uh, sendiri telah pun memiliki identiti dan juga uh, perspektif daripada masyarakat yang tersendiri. Yeah. Uh, memanglah pada yang pembayar cukai, mana yang jenis yang akur, yang jenis yang tak ada masalah, dia akan pandang. Bagai hasil ini bagus, okey, tak ada masalah pun. Pada peniaga-peniaga yang yang besar, kadang dia kata ini membazir saja, dia, dia kira macam itu. Hmm. Dan mungkin pada setengah orang yang tak bayar cukai pula, kadang ada juga ada jenis champion. Tapi maknanya perspektif berbeza-beza, nah. mengikut latar belakang dan juga hmm. keterlibatan dia dengan hasil. Yeah. Jadi proses ni panjang makna kata buat dia benda baik macam saya kata tadi buat yang baik-baik fikir baik-baik untuk -baik. hmm. mudah-mudahan Tuhan balas yang baik-baik makna kata benda ni adalah merupakan proses jangka masa panjang hmm. dan insya-Allah persepsi yang baik akan dapat kita bentuk apabila dari masa ke semasa kita terus memberikan perkhidmatan yang terbaik okey tu pertama hmm. yang kedua dia memerlukan kepada komitmen hmm. komitmen siapa komitmen semua tenaga kerja tak kira pengurusan sokongan semua lapisan hmm. organisasi kita perlukan kepada komitmen bila hmm. kita bagi komitmen insyaallah apa juga yang ingin kita capai akan dapat di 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 di, di apa tu? dapat diperolehi hmm. akan dapat direalisasikan yeah. ketiga memerlukan kepada fokus hmm. nah, fokus kepada persepsi kita nak perbetulkan persepsi orang jadi kita kena letakkan fokus yang lebih lah dalam hmm. hal itu maknanya um, fran apa, front desk officer kita. Hmm. Ni saya difahamkan dulu pernah dulu lah ni dulu saya pernah buat hmm. uh, team building untuk team hasil kan. Hmm. Ada satu isu staff bila dapat bertugas kat kaunter je semua minta buat surat. Surat sakit jantung lah, mati lah kalau berdiri kat kaunter tak ni apa semua macam-macam kan? lah. Sebab hmm. dia tahu dia menghadapi karena uh, pelanggan yang pelbagai. Hmm. So in inilah semangat yang kita kena buang. Betul. Semangat nak mengalah Alah, Kenapa lah aku jaga ni Matilah kena maki lah ni duduk sini hmm. Kita kena ingat Khairun nas adfa'uhum linnas Sebab baik manusia Maksudnya memberi manfaat pada orang lain hmm. Jadi dalam hal ini <coughs> Fokus yang kita nak bagi ni adalah Bagi semangat hmm. Pada staff kita Supaya mereka akan setiasa berusaha Untuk berikan yang terbaik Dan Nabi sebut Allah sangat suka hamba nya kalau bawa sesuatu, diperbuat dalam keadaan yang baik, teliti dan sempurna buatlah. Itu yang ketiga. Yang keempat, untuk berjaya ni kita perlukan kepada kepatuhan kepada peraturan dan undang-undang. Dalam kata kata lain, kita sebut sebagai disiplin. Persepsi nak apa betul kan? Disiplin kena ada. Disiplin kerja, disiplin cara kita bercakap, cara menyiapkan kerja, deadline dan sebagainya. Ini syek tangguh, tangguh, tangguh. Kemudian kita punya klien pun petikai, kenapa kata hari ini saya dah datang, hari ini kenapa tak siap lagi, semua. Jadi, benda ni, disiplin ni penting. Perlu jaga. Betul. Dan begitu juga, dalam mengubah persepsi, yang kelima yang kena ada adalah keberterusan. Ataupun, Cik Nur Razam selalu sebut sebagai konsistensi. Ya. Yeah. Ataupun, pecah Ammar selalu sebut istiqomah. Ha, tak boleh, hari ni rajin, besok malas, lepas tu buat kerja, lepas tu seminggu tak buat kerja, jadi mana kata, jangan ambil ringan isu kualiti. Ya. Yeah. Ini penting sebenarnya. Sebab itulah saya kata lima perkara ni kalau kita tengok contoh tadi proses yang panjang, komitmen, fokus, disiplin dan juga keberterusan istiqamah tadi. Cuba kita buang salah satu. Kita buang komitmen. Boleh tak kita berjaya agaknya? Memang tak boleh. Susah. Okey, tak apalah komitmen ambil tapi buang fokus. Semua orang tak fokus. Dia <laughs> orang bagi komitmen tapi tak fokus pada kerja, buat benda lain, buat benda lain banyak pun takkan berjaya dan apatah lagi disiplin. Yes. Jadi semua lima-lima aspek -lima yang saya kata tadi ini, ini kena ada dalam kita nak menjana, nak bawa persepsi kepada orang. Hmm. Dan kena sabar. Sebab memang kita kena faham penjawat awam daripada dulu tidak pernah diberikan kredit. Betul. Malahan sering dicari-cari kesalahannya. Ya. Sedangkan saya boleh kata Organisasi Badan-badan uh, kerajaan ini sebenarnya Telah pun improve terlalu banyak Buat yang terbaik Malahan yang bukan kerja dia pun dia buat kadang-kadang ya. Ini yang masyarakat kita kena faham Tetapi nak bagi mereka faham Makan masa Betul. Jadi kita jangan berhenti daripada usaha kita Mudah-mudahan Kita akan berjaya mencapai Apa yang kita idam-idamkan hmm. Kita kena faham Dalam bab ini sekali lagi kita kena berhikmah dalam tindakan kita. Kita kena beradab dengan apa juga yang kita lakukan. InsyaAllah persepsi tentang hasil akan berubah daripada masa ke semasa. Orang kata, menanam tebu di tepi rumah, mencabut ubi sampai ke akar. Kan? Ilmu sedikit, kalau dengan hikmah, selaut garam, terasa tahu. Maknanya wow. apa? Walaupun hmm. macam mana orang pandang negatif, lama kelamaan mereka akan senang. Bagus hasil ni. Hmm. Bagus lah dia orang. So video pakulah sekarang. Aku dah lama tak pergi pejabat. Bila pergi pejabat, elok layanan dia. Selesai sekejap, tak sampai 5 minit selesai. So maknanya benda tu makan masa. Ya. Yang penting, kita mengubah tu permula dengan diri sendiri. Jangan kita tunjuk-tunjuk kat orang. InsyaAllah kita akan berjaya. Okay, uh, kita ada satu soalan yang tak lah kita nak ajukan kepada saudara Samsul debat kita. Eh? Iaitu ya, soalan yang telah dikirimkan melalui uh, uh mesej WhatsApp eh, kepada kita punya penganjur. Atau peraturan kita iaitu berkenaan dengan uh, keberkatan jadi uh, eh keberkatan apakah yang boleh kita kaitkan uh, integriti dengan keberkatan keberkatan ni luas jugalah eh mm. dalam konteks kami ni mungkin dalam konteks kita mencari rezeki sebagai pegawai di lembaga hasil dan juga sebagai penjawat awam eh penjawat uh, pegawai kerja swasta mungkin jadi itu yang kita mungkin boleh kupas sikit tuan Samsu okey um ya disebutkan dalam satu hadis. Ya. Yeah. Nabi <tuh> sebut la iman la man la amanatalahu waladina liman la lahu wa liman la Tidak beriman orang yang tidak menjaga amanahnya dan tidak beragama orang yang tidak melaksanakan janjinya. Ya. Yeah. Kita dalam bekerja kita ada amanah nak kena jaga. That. Itu dianggap sebagai tidak beriman orang tak jaga amanah. Ya. Yeah. Dan begitu juga kita ada janji, contract of service, contract for service, dua-dua dia. Yeah. Perjanjian yang kita sign nak bekerja tu mana bekerja dengan baik. Hmm. Itu pertama. Keduanya, dalam bab kita cerita tentang integriti dan keberkatan ni adalah hmm. dalam nak mencari keberkatan, apakah yang perlu ada? Pentingnya mencari rezeki ni, Nabi pesan pertama lah. Nabi kata, carilah rezeki yang halal kerana sesungguhnya yang halal itu cukup buat kamu. Ya. Yeah. Dan halal ni apa maksudnya? Halal ini rupanya halal, bersih dan lurus. Hmm. Apa maksud halal, bersih dan lurus? Halal tidak mengandungi kederhakaan kepada Allah. Baik. Bersih, maknanya tidak menyebabkan kita lupa kepada Allah. Mm -hmm. Lurus, maknanya akan menyebabkan kita patuh pada segala peraturan dan undang-undang syariah Islam. Jadi, mana kata dalam hal ni, kau lah elok-elok baru dapat berkat. Ya. Yeah. Ha, kau jol elok-elok baru dapat keberkatan. Jadi tak sah pening-pening kepala, kau jol elok-elok, kau rajin-rajin. Selesaikan apa tanggungjawab-tanggungjawab yang sepatut kita buat. Sebab apa? Kita kena faham, Nabi dah sebut Allah sangat suka orang yang melaksanakan tugasnya Dilaksanakan dengan baik, teliti dan sempurna Maknanya bukan main asbol atau asbol Asbol tu maksudnya asal boleh yes. Kan janji siap Nanti Tak rapik macam tu kena kau betul-betul Buat yang terbaik, jangan nak cakap Ah, gomen macam tu lah Kita tak nak dah ayat tu Kan kita kata dalam proses masa ke semasa Kita nak improve servis kita Kena tunjukkan orang yang organisasi kita ni terbaik Jadi, dalam kita buat kerja nak cari keberkatan, apa tanda-tanda rezeki seseorang itu berkat? Ha, tanda rezeki berkat tu adalah pertamanya dia akan rasa cukup dengan apa yang dia ada. Yeah. Dia tak ada sibuk nak mencari benda-benda yang tak ada. Yeah. Memang Nabi sebut, Nabi kata anak-anak Adam kalau diberikan dua lembah emas, nescaya dia, dia akan minta lembah yang ketiga. Tak pernah cukup. <laughs> Tapi Nabi juga sebut manusia yang paling kaya adalah manusia merasa cukup dengan apa yang dia ada. Allah uji muda dengan tua, sehat dengan sakit, lapang dengan sempit, hidup dengan mati, kaya dengan apa ke? Kan? Agama jawab miskin. Salah. Allah uji kaya dengan kecukupan. Ada orang kaya, tapi tak cukup-cukup. Itu kita kena faham. Jadi itu sebabnya bersyukurlah dengan kerja kita. Dan bila kata syukur tu pula, syukur tu pula Imam Azali kata, syukur tu pertama dengan mulut, sebut Alhamdulillah. Dengan hati memperakui siapa bagi nikmat Allah ketiga tindak tanduk perangai kita kerja kita kerja dia elok dan yang keempat memelihara nikmat supaya tidak rosak dah dapat kerja kerja dia elok kalau tak jaga memang kena buang memelihara nikmat supaya tidak rosak jadi tanda keberkatan pertama kita merasa cukup dengan apa yang kita ada kedua tanda keberkatan rezeki kita adalah apabila kedudukan keadaan keluarga kita dilihat stabil kita tak ada lah bergaduh lelaki bini tak cukup <laughs> ya? ada je memang masalah eh? hmm. yang ketiga dia akan wujud keadaan kita melihat bahawa anak-anak kita pun cemerlang dalam kehidupan anak-anak. Mungkin belajar bagus, yeah. rizal peksa pun bagus. Keempat, kita baik dengan masyarakat kita. Hmm. Kita dengan jiran baik, dengan kawan-kawan sekerja baik, baik, semua baik. Jadi, itu adalah antara tanda-tanda keberkatan dalam rezeki kita. Jadi, nak dapat keberkatan rezeki, kerjalah elok, elok. Sebab benda yang kita kerjakan ni kita dapat hasil rezeki kita, rezeki ni buat balik, bagi makan anak isteri kita, benda ni akan jadi darah daging kita. Dan inilah yang akan menterjemahkan. Ke mana kita akan pergi, siapa kita akan jadi. Yeah. Itu sebenarnya bila orang putih sebut you are what you eat, dia kata kan, <laughs> kau apa yang kau makan, dia kata kan, sebenarnya kita boleh anggap sebenarnya dia orang ni potik, dia memang curi daripada apa yang Islam aja. Yeah. Makan benda-benda yang berkat, insyaAllah kita akan jadi right. baik. Jadi itulah kalau nak sebut kaitannya itulah kaitannya antara integriti dan keberkatan. Kejujuran, ketelusan, kesempurnaan, keutuhan. Buat yang baik-baik insya-Allah Tuhan akan balas yang baik-baik kepada kita. Wallah. Ya. Terima kasih saudara Samsur but. Jadi <laughs> pada, pada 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 kami ya, eh, kami merasa apa yang telah kita kongsi pada pagi ini cukup memberi manfaat kepada seluruh hasilin, seluruh keluarga hasil. Uh, yang mana kita amat bertuah eh, Dengan apa yang kita dapat Kongsikan pada pagi ini Jadi dengan buah-buah fikiran dan juga pengalaman Yang telah ada daripada Tuan Samsul sendiri Kita kita rasa begitu bersyukur eh, Dapat meluangkan masa kita Dan insyaAllah kami akan Mempraktikkan ataupun kita akan Mengamalkan apa yang telah di Diberikan uh, Pendapat dan juga cadangan-cadangan cukup berenas Daripada Tuan Samsul tadi Jadi ayuh keluarga hasil apa Tunggu lagi kita selaku keluarga hasil, seluruh warga kerja hasilian, perlulah sentiasa memperkasakan budaya integriti di dalam diri kita, khususnya, dan juga memastikan supaya nilai dan juga aspek uh, pemudaan integriti ini dapat diterapkan di seluruh kepada seluruh warga hasil kita. Jadi untuk itu saya sekali lagi kami daripada warga kerja bahagian integriti jabatan integriti dan pengurusan risiko sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada Tuan Shamsul barat eh kerana dapat hadir pada hari ini walaupun kerana kesibukan masa walaupun sibuk masa eh kita booking tuan Shamsul ni daripada awal Januari sampai Disember pun dapat kan oi payah benarlah no lah. dan dan kami juga mengucapkan terima kasih kepada kru-kru yang terlibat dan juga pihak akademi percukaian Malaysia khususnya yang banyak membantu kami dalam kita menjalankan program kita pada pagi ini. Jadi sebelum kita tamatkan sekali lagi, saya nak tanya satu soalan kepada Tuan Zul. Kenny Douglas dengan Jordan Henderson, Steven Gerrard. Pilih yang mana? Steven <tipun> Gerrard. Tanpa Dawud Dawi. Steven Gerrard <tipun> lah. Okey, tu terima kasih. Daripada kita punya peminat penyokong setia Liverpool. Jadi itulah uh, pendapat beliau. Jadi terima kasih. Assalamualaikum dan sehingga kita berjumpa lagi pada tahun hadapan insyaallah assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kepada semua warga hasil Saya ingin mengucapkan selamat menyambut Tahun baru Tahun 2022 Semoga tahun 2022 ini menjanjikan Lebih kegembiraan Dan kebahagiaan buat anda semua Semoga dipanjangkan umur dengan segala kebaikan Dan dimurahkan rezeki dengan segala keberkatan Panjang umur nyusahkan orang baik-baik kan ha, Jadi biarlah panjang umur tu dengan kebaikan murah rezeki pula biarlah murah rezeki dengan keberkatan ya mudah-mudahan. Jadi insyaallah kita jumpa lagi di lain kesempatan pokok sekayu daun selasih. Thank you terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.